Aduh, tu masih tidak sempat ada di situ. Haha. Cerita apa-apa dulu kok. Ah, tak ada. Abang tap apa? Tu ya. Yang rasa apa ni bila kita tunggu lampu merah ni. Ah, abang kata abang gegar dashboard tu. Benda tu kadang-kadang janji, kadang-kadang okey. Macam ni, kita di sekarang. Tak ada on. Dia macam tak ada on. Sebab kalau saya tengok tu, mounting depan kiri kanan, okey. Tak ada masalah. Yang belakang je lah pecah ni. Dia kadang-kadang masih jalan tu dia gede. Macam ke, macam body ni longgok. Lower arm boleh jadi. Sebab tambah pula sekarang ni timing tak apa stabil. Jadi engine dia goyang lah engine tu. Jadi goyang kuat sangat sampai ke body lah rasa. Oh ya Allah.
Okay. So korang hati-hati. Benda ni memang kena jack. Tengok tempat yang sesuai. Boleh jack, korang jack. Bimbangnya takut jack terbalik, boleh terkapit tangan. Yang tu korang hati-hatilah. Tengok tempat sesuai nak jack ni. Sebab nak keluar motor ni, dia ada dua skru ni, dia masuk kat dalam lubang ni. Okay, dalam lubang ni. Okay. Assalamualaikum. Ada kat bawah kereta ni. Okay, ada kat bawah kereta ni. Check dia punya mounting engine Toyota Avanza. Okay, Toyota Avanza. Itulah kereta ada beritahu. Dia ada beritahu. Tukar mounting engine ketiga-tiga ni dah masuk 2 tahun. Dah masuk 2 tahun. Okey, jadi dia nak tukar balik. Dia suruh alun tukar. Dia beritahu, tuan kereta beritahu ni, semasa menunggu lampu merah, lepas tu standby gear lah, sebab Avanza ni auto. Standby gear, masuk D dan tekan brake. Dia rasa kereta dia ada rasa gegar. Gegar dalam kereta rasa. Ada sebab pun dia kata ada gegar juga. Okey. Jadi kita dah check dia punya mounting engine depan, kiri dan kanan. Okey. Tak ada masalah. Kiri, kanan. Kalau tengok comel je, cantik je. Tak ada pecah macam yang ni. Okey, bahagian belakang ni ajalah. Kalau nampak ni pun dia ada kerak sini. Jadi kita tukar yang belakang ni, yang kita nampak di crack ni. Yang bahagian depan tu biar dulu. Lepas tukar je mounting belakang ni. So kita tengoklah kegaran macam mana pula yang akan rasa. Okey. Jom. Okey, mounting engine ni macam mana kalau kita nak tahu dia pun apa? Tanda-tanda dia bila kena mounting engine. Macam mana? Okey. Macam tuan kereta beritahu tadi lah. Standby gear, standby gear masa tunggu lampu merah, standby gear sebab dia sistem auto, standby gear masuk di tambah tekan brake. So kat situ dia ada rasa gegaran dalam kereta. Dulu dalam kereta, tapi kita rasa gegar. Gegar tu ada yang kuat, ada yang slow. Kalau ketara sangat kuat tu memang teruk sangat lah mounting engine tu. Okay, jadi dia rasa gegar lah. Berlaku gegar dalam kereta, dashboard pun dia rasa. So tak menyenangkan lah kalau kita duduk dalam kereta, kalau bunyi-bunyi tu kan. Jadi kalau pergi mana-mana bengkel, so dia akan check lah mounting engine lah. Selalunya buat hal, tak ada benda lain. Mounting engine kerah pun boleh jadi. Mounting engine pecah pun boleh jadi. Dia mounting nak kena lembut-lembut. Lembut-lembut sikit. Okey, jom kita tukar dulu mounting bahagian belakang ni. Lepas tu kita akan check, tengok gegaran yang diberitahu oleh tuan kita tu ada ke tak ada. Lepas kita tukar ni. So kalau ada, terpaksa kita kena tukar kiri dan kanan. Okey.
Okey. Assalamualaikum kepada semua yang menonton video YouTube Alif Shah Forever. Terima kasih. Lalu ucapkan kepada rakan-rakan YouTube yang menonton dan juga yang dah subscribe, terima kasih banyak-banyak. Okey, video kali ni iaitu yang baru Along update di YouTube, tukar lower arm. Okey, tukar lower arm. Lepas tu kita tukar mounting engine. Okey, kita tukar mounting engine di bahagian belakang. Okey, cuma tuan kereta kena adjust elemen sajalah. Okey. Sebab dia punya steering tak berapa balance ni. Okey, sekarang lokasi di Pulau Kambing, Kuala Serengganu. Tuan kereta dah sampai ada situ. Ada nak cerita dulu ke ni? Ada nak cerita apa-apa dulu ke? Tak ada. Abang hantar apa-apa. Yang rasa apa ni bila kita tunggu lampu merah ni, abang kata abang gegar dashboard tu. Ni kat benda tu kadang-kadang janji kadang-kadang okey. Macam ni kita di sekarang. Tak ada on. Dia macam tak ada on. Sebab kalau saya tengok tu mounting depan kiri kanan okey, tak ada masalah. Yang belakang jelah pecah ni. Dia kadang-kadang masa jalan tu dia gede. Macam body ni longgar Tu lower arm boleh jadi. Lower arm boleh jadi. Sebab tambah pula sekarang ni timing tak apa stabil. Jadi engine dia goyang lah engine tu. Jadi goyang kuat sangat sampai ke body lah rasa. Okey, saya selesai lah. Tak ada benda lah.